Maksud kan. Deh. Atau mumpun berdua tah Haji itu si Haji. Ji. Itu si Ji. Aduh itu si Haji. Hei. Ai artis mah apa kada kada tahu gitu. Ya artis mah jadi sorotan. Ji. Uruslah Ji. Ji. Ede. Aduh si Haji itu cirik dekat. Ji. Ji. Ah, dekat. Barang kumpulnya tipu itu kalau di mana dikasih ini kurang karunya HP si Iki pan goblok oleh totog lah oleh totog oleh totog mana apa ya Oke.